Salam sejahtera, kita ke laporan Detik Niaga. Pengeluaran getah asli Malaysia turun 3.6% kepada 29,000 tan pada Januari lalu berbanding Disember 2022. Manakala bagi tahun ke tahun, Jabatan Perangkaan melaporkan pengeluaran getah asli susut sebanyak 39.3%. 84.2% pengeluaran getah asli disumbangkan sektor pekebun kecil dan selebihnya daripada sektor estate. Ekspor getah asli Malaysia turut merosot 16.3% kepada 40,000 tan. China kekal sebagai destinasi utama ekspor getah asli menyumbang 41.2% diikuti Turki, Jerman, Amerika Syarikat dan Brazil. Indeks utama Wall Street ditutup kukuh awal pagi tadi. Ini apabila saham bank serantau meningkat untuk memulihkan beberapa kerugian mereka baru-baru ini susulan kejatuhan Silicon Valley Bank. Ia juga menandakan keyakinan pelabur terhadap langkah kecemasan oleh pengawal Seli Amerika untuk membendung kesan kejatuhan bank itu. Sejajar pengukuhan Wall Street, bursa utama Asia diniagakan tinggi pada sesi awal dagangan hari ini. Bursa Malaysia dibuka tinggi pada sesi awal dagangan hari ini. Pada jam 9 pagi, indeks FBMKLCI naik 7.10 mata kepada 1,400.93. Sementara itu, ringgit dibuka tinggi pada 4.479 berbanding dolar Amerika daripada 4.482 yang dicatatkan petang semalam. Sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan Assalamualaikum.